Dan dalam berdepan pelbagai fenomena cuaca yang tidak menentu ketika ini, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar menegaskan Malaysia komited untuk mengekalkan 50% permukaan bumi hijau. Bercakap di Kuching, semua itu katanya mampu direalisasikan ditambah kemampuan Sarawak dan Sabah untuk mengekalkan 60% hutan hijau di kedua-dua negeri berkenaan. Laporan itu antara paparan yang termuat dalam lintas langsung perkembangan dari Sarawak hari ini. Abang Muasili Abang Samad sudah bersedia dengan laporan penuh. Teruskan Abang Muasili. Terima kasih Margaret Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Malaysia akan mengekalkan 50% permukaan buminya dengan kehijauan atau hutan. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, usaha menanam semula pokok adalah penting bagi memastikan sumber hutan ini tidak pupus. Katanya sumber hutan yang dibinasakan akibat pembangunan infrastruktur termasuk pembinaan empangan, jalan raya, kabel regangan tinggi dan sekolah tidak harus dibiarkan begitu sahaja. Bagaimanapun, beliau mendedahkan Sabah dan Sarawak masih mampu menampung jumlah hutan asal yang dikedaki itu dengan kini terdapat sekitar 60% hutan hijau terdapat di kedua-dua negeri berkenaan. Dan ini kita kena kerjasama dengan pihak negeri. Mesti memainkan peranan yang penting dan pihak negeri mesti mengambil tindakan untuk mempertingkatkan penguasaan dengan mengambil lebih banyak lagi pegawai untuk beliau bercakap kepada media selepas majlis penutupan Mobile Program Pusat Transformasi Komuniti CTC di Kampung Pulau Salak di Kuching. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Wan Junaidi memberitahu pembangunan luar bandar wajar diberi keutamaan berikutan sokongan yang tidak berbelah bagi penduduk luar bandar kepada kerajaan sedia ada. Bagaimanapun, beliau menyorakkan kekecewaannya terhadap penduduk di bandar yang menutup sebelah mata dengan keikhlasan kerajaan membangunkan kawasan bandar. Meskipun pembangunan fizikal yang mantap disediakan, namun hanya kritikan yang dilemparkan berbanding penghargaan. Sebanyak 33 jabatan kerajaan dan agensi swasta terlibat dalam program Turun Padang 3 hari 2 malam ini. Program serupa pernah diadakan di Teluk Melano tahun lepas. Penduduk di Limbang diminta berhati-hati dan mengambil langkah-langkah pencegahan berikutan gelombang kedua wabak kolera yang berlaku di beberapa buah kampung di bahagian itu. Residen bahagian Limbang, Datuk Mare Hasman berkata kampung tersebut ialah Kampung Limpaku Pinang, Belantak, Bakul, Bukit Lubat dan Kampung Lubut Wan. Jelasnya hasil pemantauan air sungai di kawasan Kuala Limbang oleh Jabatan Kesihatan Limbang baru-baru ini telah mengesan kehadiran bakteria Vibrio cholera iaitu bakteria penyebab penyakit kolera. Yang difokuskan ialah dari segi penyediaan makanan. Khususnya kalau makanan laut, semua makanan perlu dimasak, tidak digalakkan untuk memakan sajian-sajian yang macam umai dan sebagainya. Sekarang ini memantau dari segi sumber-sumber macam kilang-kilang ais, itu puncian daripada air. Katanya surat pemberitahuan mengenai wabak tersebut telah diedarkan supaya penduduk sentiasa dalam keadaan berjaga-jaga. Sementara itu, Ahli Parlimen Limbang Haji Hasbi Habibullah mahu penduduk mematuhi arahan dan tata cara kebersihan yang telah digariskan oleh pihak Jabatan Kesihatan. Beliau bagaimanapun mendedahkan wabak kolera itu masih dalam keadaan terkawal dan segala langkah akan terus diambil bagi membendungnya daripada terus merebak. Pembangunan pesat yang dinikmati kini membolehkan kerajaan menyediakan segala fasiliti dan kemudahan kepada golongan pelajar. Senario ini amat berbeza daripada sebelum ini yang mana fasiliti untuk pelajar dilihat serba kekurangan dan sukar untuk dikecapi. Menjelaskan demikian, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Abang Johari Tun Openg berkata berikutan teknologi yang kian berkembang, kini semua maklumat boleh diakses dengan cepat dan mudah. Tambahnya, teknologi moden banyak membantu mempertingkatkan ilmu pengetahuan, namun ia perlu dipantau oleh pihak berwajib bagi mengelakkan perkara yang tidak baik. Beliau berucap pada majlis penutupan Kem Aspirasi Satu Malaysia, anjuran Jabatan Penerangan Negeri di Kuching. Kem ini bertujuan untuk memupuk semangat memahami nilai rukun negara dalam kalangan generasi muda. Seramai 57 pelajar terlibat dalam kem tersebut melibatkan 7 buah sekolah di bahagian Kuching. Jasad Jabing Ko atau nama Islamnya Muhammad Ko Abdullah telah dikebumikan di tanah perkuburan orang Islam di Jalan Kuala Baram, Miri, petang semalam.
Jasad tiba dari Singapura pada pukul 4 petang di lapangan terbang Miri dan disembahyangkan di Masjid Arayan Permajaya Miri sebelum dikebumikan pada pukul 6.15 petang. Kaunselor Bimbingan Pusat Tahanan Kompleks Penjara Canggih Singapura, Ustaz Fadlon Osman yang ditemui media semasa pengebumian berkata, dalam minggu terakhir sebelum menjalani hukuman gantung, arwah Jabir menunjukkan kelakuan berlainan iaitu suka memberi tazkirah bersama rakan-rakannya. Katanya, kebiasaan semasa sesi tazkirah, Jabing selalu diam dan mendengar sahaja, namun tiba-tiba sikapnya berubah. Jabing, 31 tahun, yang berasal dari Ulu Baram, disabitkan kesalahan membunuh seorang pekerja binaan warga Cina, menjalani hukuman gantung pada Jumaat lepas di Kompleks Penjara Canggih Singapura. Arwah gagal dalam usaha mengetepikan pelaksanaan hukuman mati selepas Mahkamah Rayuan Singapura menolak permohonannya pada saat-saat akhir. Kepelbagaian kaum dan budaya rakyat negara ini perlu dijadikan sebagai satu kelebihan dalam mengukuh toleransi serta kefahaman dalam kalangan masyarakat majmuk. Hasrat tersebut diterapkan oleh Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Sarawak JPNIN melalui penganjuran program orientasi pegawai perkhidmatan awam Persekutuan Negeri Sarawak. Program tahun ini berlangsung di Sri Aman dan disertai 70 pegawai perkhidmatan awam dari Semenanjung dan Sabah yang bertugas di pelbagai agensi kerajaan seluruh negeri. Melawat ke rumah panjang merupakan salah satu pengisian aktiviti sepanjang seminggu orientasi tersebut diadakan. Ketibaan peserta di rumah panjang Skra Ulu di Sri Aman disambut dengan upacara miring dan tarian ngajat. Berpeluang menggayakan pakaian tradisi kaum Iban antara pengalaman menarik yang pastinya tidak dapat dilupakan peserta orientasi. Yang paling saya seronok adalah memakai pakaian ini dan pergi sana menari sikit lepas datanglah. So memang seronok saya pakai ini. Ni first time saya datang sini, so exciting sangatlah ni. Ini memang menggembirakan saya. Yang paling menyeronokkan saya dapat belajarlah kebudayaan orang-orang Sarawak yang sebelum ni saya nampak di kaca televisyen. Sekarang ni saya boleh mengalaminya lah. Dia orang punya kebudayaan kan. Berucap pada majlis itu, pengarah JPNIN Negeri Dirwana Azu berharap kepelbagaian kaum tidak dijadikan sebagai faktor penghalang dalam mengukuh kesepakatan antara kaum. Katanya, rakyat negara ini perlu menerima hakikat bahawa mereka hidup dalam satu rumpun yang berbeza agama, ada resam, budaya serta bahasa. Justru semua pihak pula perlu memahami perbezaan tersebut supaya dapat meneruskan keharmonian sedia ada. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Margaret di Angkasa Puri.